nama saya Salman Ali Syariati bin Abdul Halim. Saya telah memenangi wang sejumlah RM10,500 dari sejuta impian. Untuk kelengkapan renang, untuk kelengkapan larian dan juga untuk beberapa kelengkapan bicycle kamu. Selepas sejuta impian, saya melakukan triathlon jarak ultra distance. Kemudian Carnival Go Green di Padang Polo di Ipoh. Dan akhir kali saya telah pergi ke 5 buah sekolah untuk memberi nasihat dan berkongsi pengalaman tentang kempen Go Green. Saya rasa sangat berpuas hati kerana saya telah melakukan tanggungjawab saya, iaitu mendidik masyarakat tentang kesedaran alam sekitar, iaitu Satu Malaysia Go Green. Kita harus punya impian, tapi impian tu harus memberi impak kepada masyarakat sekeliling dan juga menaikkan nama bangsa, negara dan agama. We'll be right back.